Sabah FM, Forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Forum Anjung At-Taqwa, biar satu ayat yang penting bermanfaat. Bersama anda, Ustaz Ramli Daud. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tamimil khair. Alhamdulillah, pertama dan selama-lamanya marilah kita terus memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana limpah kurnianya, rahmat dan inayahnya. Maka alhamdulillah, pada malam ini kita masih dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kesihatan dan keafiatan. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kita dijauhkan daripada wabak penyakit yang berbahaya insyaallah. Baiklah, seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mensyukuri segala nikmat Allah Subhanahu wa taala, terutamanya nikmat yang paling besar iaitu nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah, pada malam ini kita sekali lagi bersiaran secara langsung melalui maya dalam forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Mudah-mudahan forum kita pada malam ini akan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Untuk makluman muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, forum kita pada malam ini adalah sempena bulan kesedaran psikologi. Dan insya-Allah pada malam ini kita menampilkan dua orang lagi panel untuk kita membicarakan forum kita yang bertajuk sakit kerana ingin berubah atau tidak berubah. Jadi untuk itu saya ingin perkenalkan panel kita pada malam ini. Panel kita yang pertama yang berbahagia, Profesor Dr. Haji Muhammad Dahlan Haji Abdul Malik, merupakan Dekan Fakulti Pengajian Islam dan pakar psikologi pekerja Universiti Malaysia Sabah. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar Prof? Alhamdulillah. Motivasi kita, saya nampak dari sini sudah senyum-senyum. Rasanya tidak perlu bertanya sihat atau tidak. Memang nampak sihat. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar Tuan Haji? Alhamdulillah sihat. Nampak senyuman memang sihat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini saya tidak bersendirian dan rakan saya pada malam ini iaitu co-moderator kita Encik Imran Azmi Rosli. Assalamualaikum Imran. Waalaikumsalam Ustaz. Ini nampak dari sini pun sihat. Walaupun tutup separuh nampak sihat. Ya, alhamdulillah. Dan kita juga sebenarnya ingin mengucapkan terima kasih juga kepada kedua orang panel kita yang bersama dengan kita. Juga untuk muslimin dan muslimat serta pendengar Sabah FM dan juga penonton di Facebook Live Sabah FM. Tajuk kita pada malam ini sebenarnya cukup baik untuk kita kongsikan bersama-sama dengan kedua-dua panel kita, di mana tajuk forum pada malam ini sakit kerana ingin berubah atau tidak berubah. Betul Ustaz? Ya. Dan kita juga minta kepada para penonton Facebook live Facebook Sabah FM untuk memberikan komen anda mengenai dalam topik ini di Facebook Sabah FM, dan juga mungkin kalau ada kemuskilan atau soalan yang ingin ditujukan kepada kedua-dua orang panel kita. InsyaAllah. Baik, terima kasih sahabat saya Imran. Yes. Jadi bagi membuka tirai bola bicara kita pada malam ini, saya ingin mengajukan soalan yang pertama kepada yang berbahagia Prof. Yang berbahagia Prof, sebenarnya psikologi ini sangat penting dalam kehidupan kita seharian. Apatah lagi dalam situasi yang kita hadapi kini, pandemik. Macam-macam kita dengar Prof. Jadi bahkan psikologi itu juga luas perbincangannya. Sebagai contoh mungkin psikologi dalam pengurusan kanak-kanak, pengurusan keluarga, dalam dakwah, dan macam-macam, bahkan sehingga dalam pengurusan peringkat tertinggi pun ada elemen psikologi, doktor. Jadi sebagai permulaan bicara ilmu kita pada malam ini, bolehkah Prof kongsikan apakah sebenarnya kepentingan psikologi dalam kehidupan kita seharian? Silakan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Tuan Moderator.
Dan terima kasih juga dan selamat menonton muslimin muslimat pendengar Sabah FM dan penonton Facebook Live Sabah FM. Tajuk forum kita pada malam ini amat menarik, sakit kerana ingin berubah atau tidak berubah. Jadi seperti yang Tuan Moderator bertanya tadi berkaitan dengan kepentingan psikologi. Jadi kalau kita lihat isu pandemik yang berlaku pada hari ini dan ini bersesuaian dengan forum kita pada malam ini berkaitan dengan sakit kerana ingin berubah atau tidak berubah. Itu merupakan satu elemen dalam psikologi yang perlu kita dalami. Dan untuk makluman para penonton semua dan juga para penonton pendengar Sabah FM yang saya hormati sekalian, dan kalau kita lihat di sini ialah bila sebut sakit, pasti kita ingat sakit itu mungkin akan menyebabkan kematian dan sebagainya. Tapi dari segi psikologi kita lihat bagaimana konsep psikologi itu, definisi untuk Tuan Moderator maklum, bagaimana definisi psikologi itu sendiri, kita melihat kepada bagaimana proses kita melihat kepada tingkah laku manusia berkaitan dengan mental proses itu. Jadi bersesuaian dengan isu tajuk kita sakit ini, kalau kita lihat di sini, mungkin ada tertanya Tuan Moderator, adakah orang psikologi ini boleh membaca minda manusia sebagai contoh? Jadi sebenarnya kalau kita lihat psikologi ini satu ilmu yang kita boleh implement dalam kehidupan kita. Dan untuk makluman para pendengar dan penonton sekalian, psikologi ini seperti yang Tuan Moderator beritahu dan saya ingat Tuan Haji pun lebih arif berkaitan psikologi ini. Kita ada banyak cabang psikologi sebenarnya. Kita ada 56 disiplin psikologi kalau kita lihat kan. Dan seperti yang Tuan Moderator beritahu, konsep psikologi tadi mungkin ada psikologi pekerja, psikologi kanak-kanak, keluarga misalnya, kan, klinikal psikologi. Dan yang kita bincang pada malam ini berkaitan dengan sakit ni, kita boleh rujuk kepada klinikal psikologi misalnya. Dan kalau kita lihat konsep psikologi ini, kita lebih kepada melihat kepada punca individu itu sendiri. Dan itulah matlamat psikologi ialah sebenarnya untuk memahami isu-isu yang dihadapi oleh setiap klien ataupun setiap manusia itu. Setelah kita memahami, ahli psikologi akan melihat, kita boleh menggambarkan, describe apakah punca-punca yang berlaku, isu-isu yang berkaitan dengan sakit tadi sebagai contoh. Dan setelah kita menggambarkan itu, kita boleh menerangkan, kita boleh mengawal dan boleh change, boleh mengubah. Jadi inilah sebenarnya matlamat utama psikologi, ialah kita melihat kepada punca-punca individu itu. Sekiranya berlaku musibah misalnya, Tuan Moderator dan juga para penonton dan pendengar Sabah FM, sekiranya berlaku musibah pada diri kita, pada ahli keluarga kita, dari segi aspek psikologi ini kita melihat kepada punca. Apakah sebab musabab yang menyebabkan seseorang itu terlibat dengan isu-isu itu. Dan pastinya kalau kita lihat, yang saya kira kajian menarik yang dibuat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia baru-baru ini menyatakan 4.2 juta penduduk Malaysia ini mengalami masalah kesihatan mental. Jadi mungkin para penonton tertanya-tanya, masalah kesihatan mental dengan sakit mental satu perkara berbeza. Cuma yang kita risau ialah mungkin bila sebut sakit ini kita tak sedar. Sakit dari segi fizikal mungkin kita pasti, Tuan Moderator dan para penonton dan pendengar, kita tak tahu sakit secara fizikal, kita pergi jumpa doktor. Tapi dari segi ilmu psikologi yang kita penting ialah simptom-simptom itu. Sekiranya berlaku kesihatan mental, gangguan kesihatan mental, perlu ada pakarnya. Jadi pastinya pakar kita di sebelah saya ini, Tuan Haji merupakan kaunselor berdaftar yang mungkin mempunyai pengalaman boleh membantu para penonton dan pendengar. Itulah sebenarnya konsep psikologi yang ingin saya terangkan di sini. Jadi saya ingat itulah sebenarnya forum kita pada malam ini sempena Bulan Kesedaran Psikologi Jabatan Penyiaran Malaysia 2021 ini amat bertepatan dengan keperluan dan kehendak kita. Dan kalau kita lihat juga penjawat awam, ramai di luar sana penjawat awam misalnya, kalau ikut kajian daripada 2017, seramai 20,000 penjawat awam yang cuba memohon untuk pencik awal. Kenapa Tuan Moderator? Sebab isunya ialah stres kerja misalnya. Jadi itulah sebenarnya seperti yang Moderator maklum tadi,
pentingnya ilmu psikologi itu untuk kita mengkaji. Jadi saya ingat itu saja Tuan Moderator sebagai pembukaan. Saya serahkan pada Tuan Moderator. Sekian, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih Prof. Saya ingat pembukaan yang sangat cantik yang dikupas oleh Prof tadi. Maksudnya tuan-tuan, bukan mudah kita hidup dalam orang-orang yang hidup dalam dunia psikologi ini. Banyak cabaran, terutamanya dalam memahami isu klien kita kan. Mungkin panel kita yang kedua dan dah sabar sudah ni. Dia tahu dia ada pengalaman macam mana berhadapan dengan klien. Jadi saya beralih kepada panel kita yang kedua, Tuan Haji. Sebenarnya dalam kehidupan kita juga kita perlukan perubahan, dan ada juga orang sebut sebagai penghijrahan ataupun perubahan dan sebagainya. Kalau kita rujuk dalam surah Ar-Ra'd, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah mengatakan bahawa sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum kecuali mereka sendiri yang mau mengubah apa yang ada pada diri mereka. Jadi Tuan Haji, bolehkah Tuan Haji kongsikan apa sebenarnya yang dimaksudkan daripada ayat dalam surah Ar-Ra'd tadi? Persilakan Tuan Haji. Terima kasih Ustaz Moderator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muslimin muslimat, pendengar Radio Sabah FM dan penonton live Facebook Sabah FM. Alhamdulillah malam ni Haji sangat seteruja dan gembira sebenarnya kerana dapat bersama dengan Tuan Guru Haji ni, Profesor, dalam bicara Anjung Taqwa malam ni. Sebagaimana soalan yang ditujukan oleh Ustaz Moderator, ya, ayat Allah, firman Allah, Allah tidak akan ubah nasib sesuatu kaum kalau kita sendiri tak mau berubah. Memang benarlah dalam hidup ini, dalam hidup ini, yang bulat tak akan datang bergolek, yang pipih tak akan datang melayang. Semuanya kita kena usahakan. Kita kena atur kehidupan, berusaha untuk berubah. Jadi tajuk malam ini, sakit kerana berubah atau tidak berubah? Jawapan umumnya, berubah pun sakit, tak berubah lagi sakit. Tapi kita perlu berubah. Sebab kita melalui proses kehidupan yang memang berubah. Dunia berubah, persekitaran berubah, segala-galanya berubah. Jadi kalau kita tidak bersama dengan perubahan, maka kita akan lagi sakit. Tinggal lagi, jika kita berubah, sebenarnya apa yang kita kehendaki perubahan itu dengan jalan yang betul, dengan jalan yang diatur oleh Al-Quran dan hadis, sebagaimana ayat tadi, maka kita akan jadi orang yang tenang, sihat, tak sakit. Tapi kalau kita berubah atau tak mau berubah, bukan dengan cara dan jalan yang diatur oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi, pasti kita akan sakit. Itu sebagai permulaan bicara dengan tajuk kita. Dan Haji sangat suka dengan tagline Sabah FM, biar satu ayat, tapi bermanfaat. Tahniahlah, saya tak tahu, Haji tak tahu siapa yang buat tagline ni, tapi memang sangat hebat, sangat berkesan makna yang tersurat dan tersirat. Maka benar Ustaz Moderator, untuk manusia berubah, kita kena melakukan sesuatu usaha dengan langkah pertama dalam perubahan. Sebab Allah tak akan ubah nasib kita, kecuali kita yang nak berubah. Contoh, masa kita mengalami kesulitan, musibah, ujian Allah hampir 2 tahun dalam pandemik. Orang yang tak mau berubah, kerana hanya mengharapkan Allah saja yang atur kita, kan ramai yang stres. Prof sebut tadi, betapa ramai orang yang stres dalam kehidupan, anxiety, kemurungan dan sebagainya. Masya Allah. Ini kerana apa? Kerana mereka tak mau berubah. Atau mereka cuba nak berubah tapi tidak selaras dengan perubahan yang dituntut oleh perubahan masa. Perubahan apa yang berlaku. Contoh, ibu-ibu dan ayah-ayah yang sudah berumur barangkali, bukan? Waktu pandemik, kalau tidak berubah, tidak adaptasi dengan keperluan masa sekarang, kan sukar, akan stres, tak dapat berjumpa dengan anak cucu.
berapa lama? Tak dapat berjumpa dengan keluarga, berapa lama? Tapi kalau yang bersedia berubah, mula belajar menggunakan aplikasi sosial media dan sebagainya. Kalau dulu hanya telefon saja, dah boleh gunakan video call. Hilang rindu, nampak juga cucu, nampak juga keluarga yang jauh. Jadi perubahan ini perlu untuk kita meneruskan kehidupan, dan sesungguhnya kalau nak berubah, mesti dari kita berusaha. Nak makan pun kena masak kan? Maka tak boleh tunggu Allah beri segala-galanya. Jadi Nabi dah ajar kita secara contoh. Bila Nabi ke mana-mana, Nabi akan turun daripada unta, tambat unta. Nabi tak kata tak apalah, unta tu nanti Allah saja jaga, Allah saja jaga. Tak, Allah, Nabi tambat. Maknanya kita kena usaha, tapi akhirnya doa dan tawakal kepada Allah. Yang penting kita lalui perubahan dan kehidupan, berusaha untuk mendapatkan sesuatu keluar daripada musibah dengan jalan yang diridai Allah. Mungkin setakat itu dulu, moderator, untuk pusingan pertama. Baiklah Tuan Haji, terima kasih atas kupasan sebentar tadi. Mudah-mudahan penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang telah disebut oleh Tuan Haji tadi, maksudnya untuk berubah perlu dari diri kita sendiri, untuk memulakan langkah pertama untuk kita berubah. Jadi saya ingat saya bagi ruang juga kepada rakan kita, Saudara Imran, mungkin ada komen daripada sahabat-sahabat kita di Facebook. Silakan Saudara Imran. Baik, Alhamdulillah ada beberapa orang juga pendengar ataupun penonton live Facebook Sabah FM yang sudah pun menghantarkan komen ke Facebook Sabah FM. Alhamdulillah, Muhammad Azrin, dia tidak bagi tahu daripada mana, terbaik tajuk malam ini katanya. Dan juga Sisom itu nama Facebook. Tahniah kepada semua ahli panel. Jadi maknanya Alhamdulillah, kita juga mengharapkan kepada semua pendengar juga penonton Sabah FM untuk menghantarkan soalan dan juga komen kepada kedua-dua panel kita. Mungkin ada yang tertanya-tanya selama ini, soalan yang tidak terjawab. Jadi kita ada peluang kepada anda untuk bertanyakan kepada kedua orang panel. Nanti bila anda hantar komen, insya-Allah saya akan ajukan soalan tersebut. Alhamdulillah, terima kasih. Baiklah, tahniah sekali lagi kepada khususnya Jabatan Penyiaran Malaysia, Sabah FM, yang menganjurkan forum kita pada malam ini sempena Bulan Kesedaran Psikologi. Jadi saya mengucapkan terima kasih, dan Alhamdulillah mungkin ada rakan-rakan kita yang belum bersama kita pada malam ini, bolehlah kita jemput untuk sama-sama menonton ataupun mendengarkan siaran forum kita pada malam ini melalui radio Sabah FM ataupun Facebook Sabah FM. Mudah-mudahan perkongsian kita malam ini pada malam ini bermanfaat. Apatah lagi kita berada dalam situasi masih lagi pandemik COVID-19. Sekarang kita berada fasa ketiga. Mudah-mudahan kita asbab kita mengadakan majlis ilmu, kita akan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala dan dijauhkan daripada wabak penyakit yang berbahaya, insya-Allah. Baiklah, saya beralih kepada Prof yang berbahagia. Prof, saya ingin kaitkan sedikit apa yang telah disebut oleh Tuan Haji tadi, iaitu berkaitan dengan perubahan diri. Dan apabila kita ingin berubah, maka antara elemen yang penting dalam usaha untuk kita berubah ialah prinsip diri ataupun pegangan. Ini kadang-kadang orang terlepas pandang. Dia mau berubah tapi prinsip dia tidak pegang. Jadi Prof, kenapa elemen tersebut sangat penting dalam usaha kita memperbaiki diri kita? Silakan Prof. Okay. Terima kasih Ustaz Moderator. Muslimin, Muslimat, pendengar Sabah FM dan penonton Facebook Live Sabah FM sekalian. Kalau kita lihat soalan persoal kita tadi ialah bagaimana elemen penting, prinsip ataupun pegangan kehidupan kita ini. Bagi saya dari segi psikologi pun sama. Kita melihat kepada prinsip itu merupakan asas kepercayaan yang merupakan pegangan dalam kehidupan kita seharian. Jadi sekiranya prinsip kita itu longgar, pastinya masalah-masalah utama mungkin tak boleh kita selesaikan. Jadi bagi saya adalah bila sebut pegangan diri itu, konsep jati diri itu penting. Tuan Moderator beritahu tadi, kalau kita lihat perubahan, misalnya bila kita sakit itu, kita melihat jati diri kita bagaimana, kekuatan diri kita bagaimana. Sebab tu dalam psikologi kita melihat kepada dipanggil self concept, iaitu konsepkan diri. Di mana kalau kita lihat konsep diri ini melihat kepada role performance. Bagaimana role performance itu? Sekiranya kita ada pegangan, kita ada jati diri yang kuat dan kita faham role performance kita. Sebagai contoh, anak memahami tanggungjawab seorang anak. Pastinya ayah memahami tanggungjawab seorang ayah, ibu dan sebagainya. Jadi saya percaya bila kita, sahabat penonton dan juga pendengar Sabah FM secara live ini,
saya pasti bila kita tahu peranan role model kita itu, pasti pegangan kita akan kukuh dan kuat. Dan yang keduanya, kalau kita lihat aspek body image misalnya. Body image pun penting sebagai pegangan kita. Kita kena istiqamah. Kita tidak boleh terjebak secara orang kata tanpa berfikir misalnya. Sebab itulah dari segi psikologi kita lihat first impressionnya, bagaimana dia panggil social judgementnya. Kita membuat sesuatu tu berdasar kepada apa yang kita fikir, dan kita melihat juga bagaimana pandangan daripada orang lain. Jadi walaupun pandangan ataupun kita buat kajian dan sebagainya, tapi kalau pegangan diri itu tidak kuat, pastinya agak sukar untuk kita berubah. Jadi bagi saya pegangan diri itu penting. Dan selain daripada itu, bila kita faham konsep kendiri kita ini, bagi saya yang paling utama ialah konsep kehidupan kita ini, Tuan Moderator dan para pendengar. Konsep kita panggil kebahagiaan. Bila kita tahu tujuan kehidupan kita ini, saya percaya kita akan dapat mengatasi, tak kira macam Tuan Haji beritahu tadi, adakah sakit itu membuat kita berubah tu sakit, ataupun sakit kerana tidak berubah misalnya. Jadi kalau kita lihat di sini, saya ingin kongsilah bersama dengan para penonton Facebook Live Sabah FM dan juga muslimin muslimat para pendengar Sabah FM pada malam ini, berdasar pada kajian berkaitan dengan jati diri dan juga pegangan hidup ini, kita lihat bagaimana WHO sudah buat kajian. Saya ingat tahun lepas, di mana daripada 153 negara berkaitan dengan indeks kebahagiaan kehidupan manusia itu berdasar pada pegangan hidup ini, kita lihat Malaysia ke tangga 82. Jadi kalau kita lihat, itu menjadi kerisauan kita. Adakah pegangan hidup kita ini yang menyebabkan kita tidak gembira? Adakah kita melihat budaya dan sebagainya yang menyebabkan kita tak gembira? Jadi elemen-elemen inilah penting bagi saya. Sekiranya kalau kita lihat hidup kita ini, hidup para penonton semua, para pendengar Facebook Live Sabah FM ini, secara teliti dan secara telus, saya pasti kita tahu tujuan hidup kita untuk apa, pegangan hidup kita untuk apa, dan pastinya kita perlu ada istiqamah. Tuan Moderator, istiqamah itu penting. Kalau kita berubah untuk kebaikan dan tidak berubah, kita tak berubah untuk kejahatan. Biasanya kan Tuan Haji, kita berubah untuk kebaikan. Dan yang utama juga, mungkin kita rasa sakit tidak berubah kerana kita istiqamah. Jadi dari segi psikologi sosialnya, konsistensi itu penting. Sentiasa kita beristiqamah, kita buat sesuatu tu berdasar kepada kepercayaan kita. Dan saya pasti banyak kepercayaan dalam kehidupan kita ini yang boleh membantu kita supaya kita mempunyai jati diri yang mantap. Jadi bagi saya, Tuan Moderator dan juga para penonton, sebenarnya konsep jati diri itu penting. Tak kira kita berada di mana, dan saya yakin kita sebagai keluarga, kita keluarga Malaysia ini mempunyai jati diri yang kuat. Sebab itulah kita ada pakaian kebangsaan kita, misalnya contoh Tuan Imran misalnya, kita melihat pakaian yang cantik dan sebagainya. Jadi saya ingat itu Tuan Moderator yang boleh saya kongsi. Saya serahkan pada Tuan Moderator. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih. Oleh kerana Prof sebut tadi pakaian Imran cantik, jadi saya serahkan Imran. Mungkin ada sesuatu yang ingin diperkatakan. Silakan Imran. Terima kasih Ustaz. Kita cuba lihat dulu soalan-soalan yang dihantar oleh rakan-rakan pendengar di Facebook Live Facebook Sabah FM. Kita ada seorang penonton di Facebook Sabah FM, iaitu Adnan. Cuba bertanyakan kepada panel kita pada malam ini, sakit kerana berubah dan sakit kerana tidak berubah. Jadi bagaimanakah perubahan itu dilakukan, untuk kita lakukan perubahan untuk yang tidak buat kita sakit dan juga tidak sakit, yang buat kita sakit dan tidak sakit. Itu soalan daripada Adnan. Mungkin Prof ataupun terima kasih. Mungkin daripada tadilah respon saya kepada penonton tadi, soalan yang paling utama macam tadi, kita lihat konsep diri tadi. Bila kita faham tujuan kita, misal kita faham role model kita, apa tanggungjawab kita dan sebagainya, berubah tak berubah tu macam Tuan Haji beritahu tadi. Kalau kita lihat, mungkin berubah itu membuat kita sakit, dan mungkin untuk tidak berubah pun membuat kita sakit. Jadi isu dia lah, untuk apa sebenarnya kita berubah. Dan biasanya kalau kita sebut berubah itu ialah ke arah kebaikan. Saya rasa kalau berubah untuk kejahatan, saya rasa itu menjadi satu persoalan yang perlu kita bincang. Jadi bagi saya, Encik Imran dan juga Tuan Moderator, itulah sebenarnya konsep jati diri itu penting. Dan bila kita faham jati diri dan kita faham definisi sakit itu sebenarnya, sebab masalah kita ialah kita tak sedar yang kita ini sakit. Jadi itulah, kalau kita tak sedar kita sakit, macam mana kita nak berubah?
Sebab itulah penting ahli-ahli psikologi melihat kesakitan itu mungkin tak nampak, itu yang kita katakan masalah mental, kesihatan mental. Sebagai contoh yang Tuan Haji beritahu tadi, ada ramai yang stres, depression, kemurungan. Jadi kita ingat bila sebut masalah kemurungan itu, memang itu kita faham itu negatif. Tapi ada juga bipolar dalam psikologi, ada juga benda yang terlalu gembira, misalnya kita panggil manic. Bila terlalu gembira, bipolar yang gembira ini terlebih gembira, itu pun tak boleh juga. Sebab itu pun menjadi masalah kesihatan mental juga. Jadi bagi saya itulah pentingnya saudara penonton sekalian dan para pendengar Sabah FM ini, pentingnya ialah kita tahu apa itu matlamat hidup kita, apa itu masalah konsep sakit itu, dan kalau kita kenal diri kita dan kita tahu bila kita sakit kita perlu jumpa siapa. Dan mungkin stigma masyarakat, Tuan Moderator, yang mungkin respon pada soalan tadi, stigma masyarakat ialah bila sakit kita jumpa dengan doktor. Dan sakit kita nampak. Tapi yang macam saya kata tadi, kalau kita tak nampak, kita ada simptom, kita mungkin tengok kawan kita makan pun tak lalu misalnya, itu perlu kita ubati. Dan ada kaunselor yang boleh bantu macam Tuan Haji, insyaAllah. Jadi itulah saya kira respon daripada persoalan tadi. Terima kasih. Dan mungkin Tuan Haji ada nak tambah kalau ni? Kalau sedikit tambahan, barangkali perubahan itu mesti melalui proses yang diatur oleh agama. Jangan menyimpang. Kalau ada simpang yang memang ada papan tanda, jangan masuk simpang ini, simpang yang berdosa. Jangan masuk. Jalan yang lurus sudah diatur, perubahan mesti ikut jalan yang lurus. Jangan masuk simpang yang salah. Maka papan tanda sudah Rasulullah letak. Jalan yang lurus nun syurga. Maka kita nak berubah, kita bergerak ke sana, ada simpang, wala taqrabuz zina. Jangan masuk. Tak jalan lurus kita. Jalan, ada simpang lagi. Jangan masuk simpang yang salah. Berubah di jalan yang benar. Sedikit moderator tambahan. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji. Dan saya setuju apa yang telah disebut oleh Prof tadi. Bila dikaitkan dengan prinsip ataupun pegangan diri ini, dia berkait yang disebut tadi istiqamah. Betul lah, Nabi SAW apabila diturunkan ayat tu yang berkaitan dengan istiqamah ini, tumbuh uban di kepala Nabi. Jadi tuan-tuan, sangat penting istiqamah ini dalam kita berusaha untuk mengubah diri kita. Baiklah, beralih kepada Tuan Haji tadi, merupakan pakar motivasi kita, mungkin banyak pengalaman dalam menangani isu-isu perubahan ini dan sebagainya. Dan selaraslah dengan hadis Nabi SAW, Nabi pernah menyebut, inna fi jasadil mudghah idza salahat salahal jasadu kullu, idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahya qalb. Apa kata Nabi SAW? Sungguhnya dalam diri manusia itu ada seketul daging. Jika ia baik, baiklah seluruhnya. Jika ia rosak, maka rosaklah seluruhnya. Ketahuilah, kata Nabi, itu adalah hati. Jadi Tuan Haji, bolehkah Tuan Haji kongsikan apabila disebut tentang perubahan tadi, maka hati inilah antara benda yang sangat penting, dan sentiasa untuk kita tetap hati kita ni dalam melalui perubahan ni, kehidupan kita yang penuh dengan cabaran ini Tuan Haji. Jadi bolehkah Tuan Haji kaitkan apa yang telah saya sebut tadi? Silakan Tuan Haji. Terima kasih sekali lagi Ustaz Moderator dan rakan moderator yang memang handsome ni. Okey, tepat sekali ayat Allah tadi bahawa dalam nak melakukan perubahan ini, yang memandu kita adalah hati. Awal-awal lagi Allah sudah pesan, Nabi pun ingatkan kita, untuk jadi orang yang baik, yang percaya dalam kehidupan dunia dan akhirat, mesti bermula dengan hati. Benar? Kalau hati tak bersih, maka seluruh jasad dan ruh kita tak baik. Kalau hati kita baik, seluruh jasad dan ruh kita akan jadi baik. Maka Allah buktikan lagi bagaimana lihat perjalanan hidup Rasulullah waktu dari kecil lagi, waktu berumur, kalau tidak silap Haji, diriwayatkan 4 tahun semasa berada dengan ibu susu Halimatus Sa'diyah. Datang Jibril kali pertama, bersihkan apa? Bersihkan hati. Maknanya Allah nak bagi tahu daripada kecil hati sudah kena dibersihkan. Apalagi ini Nabi bakal jadi pesuruh Allah. Allah nak tunjukkan lagi pentingnya hati ini dibersihkan, dia jadi baik. Tengok bila berlakunya lagi Isra' Mi'raj. Sekali lagi Jibril datang sebelum
Itu pertama, dari kecil mesti bersihkan hati sebab nak jadi hidup orang yang baik, nak hidup orang sebagai orang yang berjaya. Kali kedua, kenapa? Sebab nanti bila kita sudah sampai masanya nak kembali kepada Allah, maka bila Nabi nak diangkat, nak bertemu Allah, sekali lagi dibersihkan hatinya oleh Jibril dengan air Zamzam. Maka maknanya apa? Hati paling penting, maka datanglah perkataan mesti berhati-hati. Hati-hati dalam bicara, hati-hati dalam apa yang kita fikir. Sebab apa yang kita fikir biasanya itulah yang akan kita bicarakan, yang kita akan tuliskan. Apalagi dalam media sosial sekarang ni, tak cakap tapi tulis dan macam-macam. Maka apa yang kita cakap jadi perbuatan kita. Dan bila sudah jadi perbuatan kita, akan jadi kebiasaan kita. Bila sudah jadi kebiasaan, itu yang takut akan jadi sikap kita. Sikap kita akan susah nak berubah, maka kita takut pada ketika itu kaitkan dengan hati lagi, menjadi hati yang sakit. Yang Allah tutup pintu hati kita, sangat bahaya. Maka dalam perjalanan hidup kita nak berubah ini, jaga hati. Dalam konsep hablum minallah, hablum minannas. Inilah kehidupan kita. Dengan kita datang dengan cinta Allah, maka kita nak berbalik dengan cinta Allah. Dalam masa yang sama, kita ada perhubungan kasih sayang sesama manusia, maka pegang konsep ini, hablum minallah, hablum minannas. Bawa hati, jangan bersangka tak baik, jangan suka buat fitnah, jangan suka cari salah orang. Kalau ada masalah, tenang. Hati yang baik dia akan tenang. Dia akan bermohon kepada Allah petunjuk. Dia akan patuhi perintah Allah dalam kehidupan ini. Sebab ujian itulah tandanya Allah sayang kita. Allah nak uji keimanan kita. Maka benar, hati yang bersihlah yang akan memandu kita. Sebab hati yang baik menjadikan orang itu beriman. Dan itulah dia. Kalau kita belayar dalam bahtera kehidupan, maka kemudi iman itulah bermula daripada hati orang yang baik, orang yang beriman. Maka sangat penting sekali untuk kita atur hati kita. Supaya kita tenang, tak cepat marah, tidak beremosi, sabar hadapi segala musibah, segala ujian, kerana kita tahu Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Bila Allah uji, maka Allah rindu dengan kita. Allah nak tengok bagaimana kesungguhan kita, kasih sayang kita. Maka pastilah orang yang punya hati yang baik, ini kata Allah, ini janji Allah, benar. Hati yang baik, maka seluruh ruh dan jasad kita akan jadi baik. Lahir daripada benih yang baik, melalui perjalanan hidup sebagai orang yang baik, dan kita nak kembali nanti pun balik dengan baik, insya-Allah. Maka saya serahkan balik kepada moderator. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji. Jadi Tuan Haji, kalau pakaian kita kotor, kita boleh cuci Tuan Haji dengan Clorox kah, Daya kah, Exion kah, macam-macam lah Tuan Haji. Tapi apa yang disebut oleh Tuan Haji tadi, bila hati kita ni kotor, maka kita kembali kepada Allah. Kita kembali kepada Allah. Hubungan kita hablum minallah wa hablum minannas, apa yang telah disebut oleh Tuan Haji tadi. Jadi role model kita tidak lain tidak bukan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuailah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi saya serahkan kepada sahabat moderator kita, Saudara Imran. Silakan. Baik, Alhamdulillah kita juga mendapat beberapa lagi komen di Facebook Sabah FM yang sempat bersama-sama dengan kita untuk menyaksikan forum Anjur At-Taqwa pada malam ini dengan tajuk forum sakit kerana ingin berubah atau tidak berubah. Kita ada Haziq Hasbi, Idah Kamil, Ina Zulaika dan juga Aisyah Bibi, terbaik kata mereka. Dan juga ada seorang rakan lagi, kalau kita berubah mendadak nanti kawan-kawan fikir kita sombong katanya. Dan juga kita ada komen daripada Melina Maktar, idolaku selamanya. Mantap Ayah Haji katanya. Itu antara komen-komen yang dihantar oleh rakan-rakan pendengar dan juga penonton live Facebook Sabah FM. Jadi kita juga war-warkan kepada penonton live Facebook Sabah FM untuk hantarkan ucapan anda ataupun mungkin boleh hantarkan soalan anda terus kalau ada kemuskilan kepada kedua orang panel kita. Baik, silakan Ustaz. Baiklah, terima kasih. Saudara Imran tadi komen pada Tuan Haji itu, ada emoji love-love kah? Allah. Baiklah, saya beralih pada Prof. Berkaitan dengan tajuk forum kita pada malam ini, Prof, sakit kerana ingin berubah
atau tidak berubah. Saya mengharapkan penonton yang berada sama kita pada malam ini dah sakitlah. Saya mengharapkan. Jadi sebenarnya Prof, ramai orang yang mau berubah dan berusaha untuk berubah tetapi tidak berjaya. Sebenarnya mungkin ada penyebab kenapa mereka gagal untuk berubah, dan apakah sebenarnya Prof jalan untuk supaya mereka berjaya untuk berubah dalam usaha mereka untuk berubah itu. Silakan Prof. Okey, terima kasih Ustaz Moderator. Muslimin, muslimat, pendengar Sabah FM dan juga penonton Facebook Live Sabah FM sekalian, memang benar dalam kehidupan kita ini pasti ada kegagalan. Jadi berkait dengan tajuk forum kita pada malam ini, mungkin ramai di antara kita tertanya-tanya, kita mau berubah tapi tidak berjaya. Jadi apakah penyebab kegagalan itu? Jadi mungkin kalau kita lihat ini secara asasnya, dari segi aspek psikologi kita melihat pada 3 faktor utama lah, Tuan Moderator. Yang pertama faktor diri sendiri, yang keduanya kehidupan kita, dan yang ketiganya persekitaran. Jadi kalau kita lihat di sini, apa-apa pun bergantung kepada diri kita sendiri. Sebab itulah kalau seseorang itu tidak bersyukur dan tidak menghayati nikmat yang diberi, bagaimana bila terima kegagalan, pastinya ada usaha. Sebab bila sebut kegagalan itu sebenarnya satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya percaya Tuhan menjadikan kita ini daripada berbagai-bagai cabaran kehidupan. Jadi bila sebut kegagalan ini, pasti kalau kita lihat, tak semuanya kita melihat definisi gagal itu macam mana. Sebab itulah bagi saya, kalau orang yang rasa dia gagal, sebenarnya dia tidak bersyukur dan dia tidak ada matlamat hidup sebenarnya. Sebab itulah kalau kita lihat di sini, konsep kita nak berubah ataupun tak berubah sebenarnya bergantung pada diri kita sendiri, kan Tuan Haji? Sebab kita yang mempunyai pilihan. Jadi kalau kita lihat kegagalan itu sebenarnya, kalau kita lihat di sini, memanglah kehidupan itu merupakan pengorbanan. Sebab itulah kehidupan kita ni macam warna-warna kehidupan. Macam Tuan Haji lihat tadi kan, dalam Facebook kita, netizen kita ada buat emoji dan sebagainya. Itulah dari segi emosinya. Jadi dalam kehidupan kita ni, kalau kita lihat kegagalan tu bukan disebabkan kegagalan itu semata-mata, tapi kita ada cara tersendiri. Sebab itulah itu balik pada diri kita sendiri. Sebab itulah faktor kehidupan itu menggambarkan sekiranya kita gagal, pasti ada penyelesaiannya. Itu yang sebenar. Sebab itulah kalau kita lihat di sini juga, faktor persekitaran penting. Jadi kalau kita rasa gagal, kita kenalah berkawan dengan orang berjaya. Jadi kalau kita gagal, berkawan dengan orang gagal, saya rasa jati diri kita balik pada jati diri baliklah. Mungkin kita tidak akan berjaya selama-lamanya. Jadi bagi saya, persepsi itu dah penting. Sebab kehidupan kita ni memerlukan pengorbanan. Cuma masalah kita ialah ramai netizen ataupun para pendengar dan juga penonton, kalau kita lihat di sini, ada stigma-stigma masyarakat. Dari segi social judgement, kalau kita lihat masyarakat kita gagal, misalnya anak kita tidaklah dapat tinggi daripada pelajaran sebenarnya, dan sebenarnya itu sebagai permulaan. Tapi stigma masyarakat kita melihat, wah ini masalah ini kan. Jadi itulah kita perlu ubah judgement, dipanggil social judgement ini, supaya kita membuat judgement kepada orang konsep gagal. Jadi sebenarnya apa sebenarnya isu gagal? Itu yang perlu kita hadapi. Bila kita memandang kepada gagal itu dari segi stigma yang negatif, saya rasa itulah yang menjadi satu permasalahan. Kita harus bangun. Sebab kegagalan itu mengajar erti kita kehidupan. Jadi saya percaya kegagalan itulah membuat kita kuat, membuat kita dapat mengharungi kehidupan kita seharian. Dan begitu juga kalau kita lihat di sini, mungkin Tuan Moderator bertanya tadi berkaitan dengan konsep gagal itu. Saya rasa bila kita ada istiqamah, kita gagal kali pertama, kita cuba kali kedua. Gagal kali kedua, kita cuba kali ketiga. Dan biasanya Tuhan itu maha adil. Mungkin kita nampak gagal dari segi sudut yang pertama, tapi sebenarnya kita berjaya dari segi sudut kedua. Jadi itu soalan pertama. Dan mungkin kalau kita lihat juga, usaha yang terbaik, macam Tuan Moderator beritahu tadi, usaha terbaik untuk kita berubah ini, saya yakin ramai orang mahu berubah, tapi tidak berjaya misalnya. Dan perlu juga kalau kita lihat ini kekuatan diri tadilah. Sebab itulah bila balik kepada isu persekitaran tadi, kita kena ada social support.
kawan-kawan kita perlu, bila kita ada rasa gagal, kita bincang dengan kawan kita, keluarga kita. Itulah kekuatan kita, ialah sokongan moral tadi. Social support itu penting. Dan perlu juga kita ada ilmu. Sebab itulah Tuan Moderator beritahu tadi, dan saya suka membaca satu hadis daripada Ibnul Bajah misalnya, talibul ilmu faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Dengan ada ilmu je kita boleh mengawal diri kita. Kita boleh berjaya, dan kita pasti Allah mencipta kita ini bukan sia-sia. Kalau kita faham tujuan Allah cipta, Tuhan mencipta manusia di muka bumi ini, saya pasti kita rasa kita tidak gagal, sebab kita semuanya berjaya. Bayangkan banyak nikmat-nikmat yang kita boleh kecapi pada hari ini. Dan saya suka juga mungkin untuk putus asa tu jangan sekali-kali, jangan terlintas di fikiran kita putus asa. Sebab itulah saya suka berkongsi satu ayat Ustaz Moderator, Al-Mulk ayat 2 misalnya, auzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Jadi Allah mencipta mati dan hidup itu sebenarnya untuk menguji kita. Jadi betul lah kalau kita lihat Allah menguji kita, dan kalau kita rasa gagal, saya rasa kita dah kalah dari segi ujian itu. Jadi itulah penting Tuan Moderator. Bagi saya, kita cuba amalkan konsep tadilah. Jadi saya ingat itulah Tuan Moderator. Mungkin saya serah kepada Tuan Moderator. Sekian. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih. Apa yang ingin saya ambil daripada Prof tadi, maksudnya bila Allah menguji itu, Allah tahu kita mampu. Sebab itu Allah menguji manusia ini mengikut kemampuannya. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Prof, dan seterusnya kepada RTM, dan tidak dilupakan kehadiran kita pada malam ini pengarah program radio Puan Nurain Najib Bakir turut bersama kita pada malam ini. Inilah kru-kru RTM juga yang sangat hebat. Mudah-mudahan mereka ini kita doakan baik-baik saja, insya-Allah. Baiklah, kita beralih kepada panel kita yang kedua, Tuan Haji. Bila disebut tadi oleh Prof tentang ujian dalam kehidupan ini, jadi kita tidak dapat lari dengan dugaan dan cabaran kita dalam kehidupan. Bahkan apa yang kita lakukan di dunia ini, maka balasannya kita akan dapat di akhirat nanti, Tuan Haji. Jadi kenapa sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala mau menguji kita ni, dan bagaimana kita dapat mencapai kebahagiaan hidup kita, Tuan Haji? Hidup kita ni bahagia, kita bukan mau di dunia saja, tetapi di akhirat nanti kita mau bahagia dan selamat. Silakan Tuan Haji. Allah. Terima kasih Ustaz Moderator lagi sekali. Muslimin muslimat, para pendengar Radio Sabah FM dan penonton live Facebook Sabah FM. Terima kasih yang komen, beri pujian pada kita dan terus setia mendengar forum malam ini. Benarlah ada ayat Allah yang maksudnya dalam surah Haji lupa surah apa, tapi yang Allah berkata, Jangan kamu sangka manusia boleh berkata, aku sudah beriman sebelum kamu diuji. Masya Allah, ada. Allah dah pesan lama dah. Maknanya Allah akan uji kita, kerana Allah nak uji kita jadi orang beriman atau tidak. Maka kita hidup nak jadi orang beriman. Maka bila datangnya ujian, Masya Allah, patutnya kita gembira. Terima dengan positif. Oh, Allah nak uji keimanan aku. Maka kita lalui ujian dengan tenang. Dan kita sudah ada panduan, kita sudah ada tools untuk melalui ujian-ujian ini. Antaranya, Nabi dah pesan, la tahzan, innallaha ma'anna. Jangan kamu berduka cita, sebab Allah bersama kamu. Maka bila datang saja ujian, jangan bersedih, jangan berduka. Allah nak uji kita sebab Allah bersama kita. Yang jadi masalah ialah kerana kita tidak ingat Allah. Bila ada musibah, kita lupa Allah. Kita buat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Maka kita tak ambil pedoman senjata yang Allah beri tadi. Itu yang pertama. Yang kedua, Ayah Haji ingat dalam surah Ar-Rahman, Ustaz, fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Allah ulang sampai 31 kali ayat ini. Nikmat apa lagi yang kamu nak dustai daripada Allah? Kenapa banyak kali ulang? Sebab Allah nak ingatkan kita,
orang yang sentiasa bersyukur, berterima kasih kepada Allah walaupun diuji, bukan saja yang diberi kebaikan tapi ujian-ujian, maka kita kena bersyukur. Itu senjata. Orang yang bersyukur, dia redha. Bila redha, Allahu Akbar, tenang. Tengok Nabi Ayub diuji dengan kesakitan yang sebegitu rupa, dia tak mengeluh. Dia tenang hadapi. Sehingga malaikat yang kesian dia, kamu Nabi, mintalah Allah sembuhkan. Dia kata apa? Malu aku. Malu pada Allah. Hebat kan? Orang yang beriman, orang yang tahu ujian itu ialah kerana Allah sayang kita. Dan ingat, kalau kita diuji dengan sakit, Allah dah bagi tahu, penawarnya sudah ada. Surah Asy-Syu'ara ayat 80 ya Ustaz. Ya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Dikala aku sakit, Allah lah yang menyembuhkan. Jadi jangan risau. Bila ada kesakitan, berdoalah pada Allah. Tapi Allah kata kena ikhtiar. Jangan doa saja. Maka macam Prof sebut, kalau sakitnya sakit fizikal yang memerlukan rawatan kepakaran doktor, pergi jumpa doktor. Sakit telinga, jumpa pakar telinga. Sakit mata, jumpa pakar mata. Tapi ini penyakit-penyakit yang orang lain, doktor pun kata macam tak ada penyakit apa-apa. Ini sakit psikologi, yang mental disorder, ini penting. Maka kita dah kenal Prof. Jumpa Prof nanti. InsyaAllah. Supaya kita hidup dengan tenang, kita dapat hadapi apapun ujian. Sebab kita sihat dari segi mental, kita sihat dari segi emosi, dan kita sihat dari segi fizikal. Dan 3 unsur ini untuk melalui menghadapi ujian Allah sangat penting yang Allah dah bekalkan kepada kita. Okey? Fikiran yang positif, redha dengan ujian Allah. Pertama, hebatnya. Kemudian, tenang dari segi emosi kita. Sabar. Sebab orang beriman, sabar. Sabar separuh daripada iman, hadapi segala ujian. Kemudian apa? Dan bila kita begitu, fizikal kita akan sihat. Bila bermula dengan fikiran positif, aku sakit tapi aku diuji, insyaAllah aku ikhtiar, sihat kita. Tapi kalau fikiran kita sakit belakang, ini psikologi ya, Prof, pergi jumpa Pomo kata, kamu kena rasuk ni. Dia percaya, belief system percaya, padahal bukan ada gangguan apa. Tapi oleh kerana dia percaya, dia sakit, maka fizikalnya akan sakit. Maka fikiran, emosi, dan kita punya behave, tingkah laku amat. Maka ayah je pesan dalam melakukan perubahan, tak kala kita punya fikiran serabut, sakit hati dan emosi terganggu pada ketika itu, jangan kita melepaskan tindakan yang sembarangan. Sebab bahaya. Sebab apa yang kita fikir beri kesan pada emosi akan beri kesan pada tindakan. Kalau tengah marah ketika itu, bergegar tangan, energi kuat ni, jangan pukul anak. Bahaya tu. Begitu juga bila kita punya fikir sedih, sakit, masalah, maka emosi terganggu, maka murung, nampak tak? Akan datang kesakitan fizikal. Maka nak berubah, nak hadapi ujian Allah, fikirannya mesti positif, redha. Allah uji kerana Allah sayang kita, nak uji keimanan kita, maka laksanakan dengan penuh ketenangan. Okey, cukup sekadar itu untuk pusingan ini. Sila, moderator. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji atas kupasan tadi. Jadi saya ingat betul lah apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apa kata Allah? Apakah manusia itu menyangka mereka hanya berkata kami beriman sedang mereka tidak diuji? Jadi begitulah dalam kehidupan kita, dalam surah Al-Ankabut ayat 2 Tuan Haji. Jadi betul lah kata Allah Subhanahu Wa Taala, maka dalam kehidupan ini adalah ujian. Jadi saya ingat Saudara Imran, mungkin ada lagi komen-komen daripada penonton kita. Silakan. Baik, sebenarnya ada beberapa soalan yang telah pun dihantar oleh penonton Sabah FM kepada kedua-dua panel. Tapi saya cukup tertarik dengan soalan yang dikemukakan oleh Ahmad Sobri. Ingin berubah bersangkut paut dengan kesihatan mental yang baik. Soalan saya, dia ada 2 soalan sebenarnya, tapi satu soalan saja yang saya rasa sempat untuk kita jawab, dan saya khususkan kepada Tuan Haji Mokhtar. Soalan yang dikemukakan oleh Ahmad Sobri iaitu, apakah faktor positif dan negatif dari sudut persekitaran keluarga, rakan-rakan dan tempat kerja yang perlu kita ambil kira dalam usaha kita untuk berubah biarpun sakit? Silakan. Baik, terima kasih. Nak berubah biarpun sakit. Memang untuk nak melakukan perubahan, nak berjaya, kita kena mulakan dengan pengorbanan. Tidak ada kejayaan semanis
madu tanpa pengorbanan sepahit empedu. Maknanya kena rasa susah dulu, bersakit-sakit dulu, baru bersenang-senang kemudian. Maka benar. Jadi tetapi dalam persekitaran keluarga, memang dalam kehidupan kena atur keluarga dulu. Bermula dengan sayang diri, sayang keluarga, santuni ibu ayah kita, suami isteri berkasih sayang. Maka hidup nak berjaya, nak berubah, nak elakkan kesihatan mental dan sebagainya, mesti lalui kehidupan dengan penuh cinta dan kasih sayang. Sekali lagi, cinta yang terteraskan, hablum minallah, hablum minan nas. Sebab kita lahir daripada cinta Allah. Surah At-Tin ayat 4, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aku jadikan manusia dengan sebaik-baik. Benih bapa kita yang terbaik, yang paling hebat itu disenyawakan, yang ibu kita kandung, bersabung nyawa lahirkan anak. Maka bermula dengan juara sudah kita anak-anak ni manusia. Maka dalam perjalanan hidup mesti hidup secara juara. Jadi orang baik, jadi orang beriman, tenang, sabar, jangan bersangka buruk pada kawan tempat kerja. Berkasih sayang, saling membantu. Jangan tak sempurna iman kalau kamu tidak mengasihi sahabat kawan kamu seumpama menyayangi diri sendiri. Tak gitu Ustaz? Ada hadis Nabi. Maka itulah yang perlu kita atur dalam kehidupan ini. Jangan cari salah orang, saling membantu, gembira dengan kejayaan kawan kita yang lain. Maka inilah yang Nabi ajar. Okey? Boleh ya Ustaz? Menurut Alhamdulillah. Terima kasih Tuan Haji. Jadi apa yang telah diulas oleh Tuan Haji tadi, saya ingat sebenarnya mungkin Tuan Haji masih ramai lagi penonton yang mau bertanya. Tapi masa kita sangat terhad dan apapun tajuk forum kita pada malam ini memang sangat menarik. Jadi tahniah kepada RTM khususnya yang telah menganjurkan forum kita pada malam ini. Jadi untuk mengakhirnya saya bagi ruang kepada kedua-dua panel kita untuk membuat sedikit kesimpulan. Jadi saya buka kepada Prof lah. 2 minit. Terima kasih Ustaz Moderator. Memanglah kesimpulan kita pada forum kita pada malam ini, yang utama ialah sayanglah diri kita. Dan kita pastinya Ustaz, kita nak berubah sebenarnya bergantung pada diri kita. Jadi bagi saya, kita balik kepada asal kejadian manusia, di mana kalau kita lihat definisi manusia sendiri, kenapa kita diberi nama manusia. Jadi mungkin Ustaz boleh itu, kalau kita lihat manusia itu sebenarnya pada perkataan bahasa Arab, nasia. Jadi nasia itu lupa. Jadi manusia itu mungkin isim fa'il Ustaz kan, apa lupa. Jadi sesuailah forum kita pada malam ini, kita cuba menggerakkan saudara pendengar dan juga para penonton Sabah FM secara live ini. Mudah-mudahan kita memanglah nature manusia itu sentiasa lupa. Jadi dengan adanya forum sebegini, pastinya kita boleh ingatkan diri kita semula bahawa macam yang Tuan Haji bagi tahu tadilah, sebenarnya kehidupan ini memerlukan pengorbanan. Dan pastinya kita bersusah dahulu, bersenang kemudian. Jadi bagi saya, itulah lumrah kehidupan. Dan kalau kita ada masalah stigma atau masalah kesihatan mental, kita ada pakar yang kita boleh rujuk. Itulah peranan kita sebagai warga FM ini. Yang paling utama ialah Sabah FM membantu kita, cuba memberi penerangan kepada para pendengar supaya kita sedar siapa diri kita sebenar. Jadi saya ingat itu saja Tuan Moderator kesimpulannya. Terima kasih. Terima kasih. Terus Tuan Haji. Baik, terima kasih untuk kesimpulan. Barangkali pertamanya terima kasih kepada pengarah dan semua kru RTM, dua-dua moderator yang hebat ini. Terima kasih RTM Sabah FM. Teruskan laksanakan program ini macam Prof sebut, sangat baik. Baik, sebagai kesimpulan Haji nak bawa begini. Mari untuk kita hidup bermula dengan kehidupan juara, orang yang baik, nak berakhir dengan jadi orang yang baik, maka hati-hati, muhasabah diri, sebab hari-hari kemarin yang sudah berlalu kita tak boleh kembali. Tapi muhasabah diri, apa yang kita buat yang elok teruskan, yang tak elok jangan buat lagi. Tapi yang paling penting ialah here and now, hari ini. Mari kita buat yang terbaik dalam segala kehidupan kita. Bermula dengan keluarga, dengan kawan-kawan tempat kerja, bernegara dan sebagainya. Kerana jangan tunggu esok. Sebab esok belum pasti. Kalau bahasa orang putih cakap, yesterday, kemarin sudah berlalu, itu sudah jadi sejarah. Okay? Hari ini ialah gift anugerah Allah pada kita. Masih hidup, masih ada keluarga, buat yang terbaik. Tapi tomorrow, besok belum pasti. Maka hari ini buat yang terbaik. Yang penting berada dalam landasan lurus nun syurga. Jangan masuk simpang-simpang yang salah yang saya dah sebut tadi.
Rasulullah dah bagi papan tanda. Wala taqrabu zina, jangan masuk. Innamal khamru wal maisir, jangan masuk. Tapi R&R berhentilah. Sebab di sana kita nak makan, nak pulihkan tenaga, nak solat, makan teruskan perjalanan, pasti kita akan sampaikan ke syurga, destinasi cinta kita bersama Allah. Dan jangan lupa, dalam kita duduk diam-diam begini dalam forum, rupanya kita sedang bergerak hari demi hari. Esok makin hampir ke destinasi akhirat nanti. Yes? Terima kasih semua. Alhamdulillah, terima kasih. Jadi mungkin sebelum saya tutup, saya bagi ruang Imran lah. Mungkin ada sedikit yang mau disampaikan. Baik, terima kasih juga kepada kedua-dua panel kita, juga kepada pendengar Sabah FM, juga penonton Sabah FM yang telah pun menghantarkan ucapan ataupun komen dan juga soalan kepada kedua-dua panel kita. Banyak sebenarnya soalan yang diajukan, tetapi kita tidak sempat untuk bertanyakan kepada kedua-dua panel. Dan terus mendengarkan Sabah FM. Setiap minggu kita ada Forum Anjur At-Taqwa, dan diharapkan juga semua pendengar setia Sabah FM dan penonton live Facebook Sabah FM juga sentiasa mengikuti kami. Silakan Ustaz. Terima kasih rakan moderator saya pada malam ini, Saudara Imran. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada semua yang menonton. Forum kita pada malam ini bermula jam 8 tadi sehingga kini, dan untuk supaya amal kita ni berpanjangan, saya syorkan supaya yang menonton FB tadi tag pula rakan-rakan kita supaya ilmu itu berterusan kepada orang yang lain, orang yang mendengar, yang mendapat ilmu daripada perkongsian kita pada malam ini. Dan terima kasih juga diucapkan kepada teknikal yang telah menjayakan rakaman forum kita pada malam ini sempena dengan Bulan Kesedaran Psikologi Jabatan Penyiaran Malaysia 2021. Dan tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan yang sentiasa bersama dengan kita menonton forum kita pada setiap minggu. Saya ingat ada penonton-penonton yang memang setia dengan kita forum ini. Jadi mudah-mudahan ilmu yang kita kongsikan setiap minggu kita dapat manfaat daripadanya. Dan tidak dilupakan sekali lagi kepada kedua-dua panel kita. Saya sangat bahagia bersama dengan kedua-dua panel kita pada malam ini. Betul, waktu masa sejam ini Tuan Haji dah cukup. Jadi insyaAllah mungkin di lain kesempatan kita akan bersama. Dan saya juga bagi pihak RTA mohon maaf segala kekurangan sepanjang saya mengendalikan forum kita pada malam ini. Apa yang telah dikongsikan daripada kedua-dua panel kita, kita telah dapat pelbagai input. Antaranya disebut tadi tentang psikologi, macam mana kita berhadapan dengan dugaan dan cabaran, apatah lagi dalam situasi yang kita masih lagi tertanya-tanyalah. Ada yang tertanya-tanya bila mau dapat macam dulu-dululah, supaya hidup kita bahagia. Ini Tuan Haji, kita jalan pun bila tutup begini kadang-kadang lemas je Tuan Haji. Tapi inilah yang kita kena hadapi keadaan sekarang ni. Jadi begitulah dalam kehidupan kita. Saya sebut tadi, bila Allah menguji kita, sebenarnya kita mampu untuk menghadapi. Jadi saya ingat kita mau berubah, biarpun sakit. Tapi kalau tidak berubah, kata Tuan Haji, lagi sakit. Jadi mudah-mudahan yang mendengar itu tidak sakit dan kita terus berusaha untuk berubah. Mudah-mudahan apa yang telah kita kongsikan kita dapat manfaat daripadanya, insyaAllah. Baiklah, untuk akhirnya saya mengucapkan terima kasih dan mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan nafas yang mulia. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Forum Anjur At-Taqwa Sabah FM. Forum Anjur At-Taqwa, biar satu ayat yang penting bermanfaat.